Okay, now subtraction of money. Okay, so this is the question. 5,489 ringgit minus 102 ringgit and 20 cents. Okay, this one there's no cents. Okay, but this one we have cents. Okay, how do you write the standard return method? Okay, 5,439. Same as addition, we put cent here. Only two decimal place for cent. Okay, minus 102 ringgit and 20 cents. Okay, straight line the decimal point. Okay, now we minus 0 minus 0, we have 0. Okay, 0 cannot minus 2, we borrow from 9 become 8. Minus 1 become 10, 10 minus 2, 8. Okay, decimal place. 9 minus 2, 6. 3 minus 0, 3. 4 minus 1, 3, 5. So this is the answer. Okay, 5,336 ringgit and 80 cents. Okay, kita sambung kita punya pembelajaran dengan penolakan wang. Okay, soalan dekat sini. Okay, RM9,374 tolak RM224.40. Okay, sini tak ada sen kan? Okay, sini ada sen. Okay, macam mana kita nak tulis dalam bentuk lazim untuk dapatkan jawapan dia? So, RM9,378 sama macam tambah tadi kan? Okay, kita letak titik dekat sini dan sifar-sifar. Dua sifar sahaja untuk sen. Yeah. So, kita tolakkan dengan RM224.40. Okay. Pastikan kamu punya titik tu dalam satu garis yang lurus. Okay. So, kita tolak macam biasa. Sifar tolak sifar, sifar. Sifar tak perlu tolak 4. So, pinjam dari 8 jadi 7. Ni jadi 10. So, 10 tolak 4 dapat 6. Okay, letak titik di sini. Okay, 7 tolak 4, 3. Tolak dapat 5. Tolak dapat 1. So, 9. Jadi jawapannya ialah RM9,153.60.